Okay guys, korang tengok kereta ni, pakcik ni bawa rambutan tau. Tapi mungkin dia terlalu penat. Korang tengok, dia ke kiri, ke kanan, ke kiri, ke kanan, ke kiri, ke kanan. Nampak tak? Dan saya dah tengok dia banyak kali. So kita kena alert sikit lah kat dia, kan, dengan cara menghorn. Nampak, nampak. Macam tu cara dia guys, supaya kita sama-sama selamat di jalan raya. Bila kita tegur macam tu, dia akan jadi segar tau. Jika kita nampak perkara macam ni berlaku, kita cuba tegur. Kalau kita tak tegur, kemungkinan kita selamat, tapi orang lain selepas kita, ataupun mungkin lagi setengah jam atau satu jam lagi. Sebab saya tengok dia dah terlelap beberapa kali, dan boleh kata dia dah pergi kanan, dah pergi kiri, dah pergi kanan. So ini je lah cara dia. Tapi kalau dia degil juga, kita tak tahulah. Tapi sampai bila kita dah tegur macam tu, dia manusia ni bila kita tegur, dia akan macam dia terkejut. So dia akan okey lah. Okay.